bidang kita. Rakan-rakan Guru Cemerlang, saya nampak Cikgu Shima ada dalam grup. Ya, dan saya sebutlah nama-nama yang saya nampak ya. Cikgu Azra ialah sebab dia yang membina. Cikgu Nik, Cikgu Fuzia, Puan Ku, Cikgu Aisyah, Cikgu Noor Hashimah, Datuk Bersamad Liao, Cik Liao, Cikgu Harun, Puan Chi, siapa ya, Puan Nur Kaidah, Cikgu Fazli, Nur Syafiqah. Cuma saya tak kenal dua ni lagi sebab kita mungkin tak pernah bersuara lagi, tak pernah berjumpa lagi, iaitu Nur Ami dan juga Cikgu Yusof . Cuma ada beberapa perkara yang saya terpanggil untuk berjumpa dengan kita semua . Rakan-rakan AdMats . Terlebih dahulu saya rasa yang ini saya dah maklumkan dalam grup. Kalau misalnya suara saya tak dengar, Cikgu Azra boleh ataupun ada problem pada suara macam mana pun, Cikgu Azra boleh WhatsApp saya ataupun dalam tepi tu ada chat tu boleh, sebab chat tu kecil sangat, Cik Azra boleh je WhatsApp saya terus, nanti saya baca dalam dalam WhatsApp . Baiklah, pada dua minggu lepas . Saya telah berbincang bersama dengan Tuan PPD . Berkenaan dengan kedudukan bagi subjek sains dan matematik. So alhamdulillah kedudukan SPM 2019 alhamdulillah semuanya berada pada tahap yang tinggi . Bila dimaklumkan bahawa matematik tambahan kita ini telah mencapai kepada kedudukan kedua selepas kita hanya di bawah Rembau sahaja. Jadi saya rasa kedudukan itu agak tinggi . Memang tinggi pun . Kalau kita lihat kedudukan kita ini telah capai kepada satu kedudukan yang terlalu tinggilah. Di awal-awal sekiranya tuan-tuan puan-puan lihat pada keputusan 2014 hingga 2019 yang saya WhatsApp tadi di dalam grup Ketua Bidang. Yang ini juga saya dah maklumkan di awal-awal saya bersama dengan tuan-tuan dan puan-puan, GPD kita untuk matematik tambahan pada awal tahun 2014 dahulu menjejak angka 6, 6.18 bagi 2014 . 2015 6.06. Kemudian kita meningkat lagi pada 2016, kita meningkat kepada 5.98 . Begitu juga 2017 5.99 dan akhirnya kita melonjak lagi pada tahun lepas . 5.22. So kedudukan kita ini jika kita lihat pada negeri memang telah capai pada angka yang tinggi. Cuma bila berlakunya PKP ini dan kita telah masuk fasa ketiga . Terima kasih banyak saya ucapkan kepada Cikgu Azra kerana beliau . Telah mulakan langkah . untuk bersama-sama kita bersama-sama kita membantu anak-anak kita yang basic matematiknya lemah . Dan alhamdulillah bagi sepanjang tempoh PKP daripada fasa pertama kita telah wujudkan virtual kelas . Yang mana dalam grup tersebut kita ada beberapa cikgu kita lain yang bantu. Terima kasih banyak Cikgu Nik kerana bantu tim kita. Cikgu Liao yang bantu tim kita pada awal-awal pada fasa pertama dan juga fasa yang kedua. Cikgu Nik, Cikgu Nik, siapa lagi? Cikgu Liao, mereka telah membina soalan-soalan, latihan-latihan . Dalam Google Form dan kita telah serahkan kepada anak-anak kita .
Tetapi tak apa, cabarannya memang tak semua orang yang akan dapat, anak-anak kita yang dapat ya, latihan tersebut ya. Mungkin juga mereka dapat dan juga cabarannya mereka tak buat latihan tersebut. Tak apa ya. Yang penting kita bersedia untuk memberi latihan. Terima kasih banyak juga kerana Cik Gan. Cik Gan ada dalam grup kita ni. Cik Gan juga bina soalan-soalan untuk fasa pertama ya. Sekarang ini kita nak masuk kepada fasa ketiga ya, dalam PKP kita, fasa 2 dan fasa 3. So bermulanya fasa 2, Tuan minta saya mencari guru-guru untuk mengajar secara sukarela. Sukarela ini tidak semestinya cikgu nak live. Nak live lagi bagus ya. Live ni sebenarnya lagi bagus, tetapi syaratnya cikgu punya line kena strong dan cikgu kena ada teknikal yang kita sama-sama belajar. Saya dulu pun tak tahu juga bila PKP ni, alhamdulillah ada hikmahnya ya. Ada hikmahnya, apa juga yang berlaku ada hikmah. Tetapi cabarannya sekarang kita dah masuk ke hari 26 ya, hari ni 26 kan? Ha. Sebulan dah kita tidak dapat ya bersama dengan, hampir sebulan lah kita tak dapat bersama-sama dengan anak-anak kita ya. Dan satu cabaran lagi untuk mengekalkan ya, kedudukan kita itu ya. Kedudukan kita, untuk kita kekalkan kedudukan kita tu agak susah ya, agak sukar ya. Kalau misalnya kita tidak ambil langkah yang luar biasa. Ya. Saya fikir positifnya begini, bila dah hampir sebulan ini saya fikir begini, anak-anak kita yang dulunya kita jarang menggunakan teknologi ini, mereka dah dapat peluang. Itu positifnya. Mereka dapat peluang live bersama cikgu, dapat guna sepenuhnya telefon di rumah. Siapa-siapa yang mak ayah mereka ada bekalkan kemudahan telefon ya. Dan mereka dapat gunakan kemudahan tersebut. Mudah-mudahan ya, mereka dapat ilmu yang lebih lagi kalau dibandingkan dengan kita live di dalam classroom ya. Saya tak nafikan, betul di dalam classroom pun kita memang ya, peranan guru ni memang sangat penting ya. Cuma sekarang ya, saya diminta oleh Tuan PPD ya, untuk mencari guru-guru yang boleh bantu. Tadi pun saya dah WhatsApp dalam grup, mohon tuan-tuan ya, sebab kalau kita tak buat tindakan semasa PKP ini ya, kita naik aja ke sekolah, kita akan berada dalam keadaan yang sukar kita nak melaksanakan tugas secara cepat. Ya, ini cabaran kita. Sukar ya, kerana ada SOP yang kita perlu ikut. Ya, SOP itu kami juga di PPD telah telah berbincang ya pada minggu lepas. Tata caranya agak sama seperti mana yang kerajaan dah minta ya, kementerian dah minta. Kita jarak 1 meter, kita tak boleh dekat dengan anak-anak murid kita. Anak murid kita pun tak boleh dekat dengan kita bersama rakan-rakan. So everything is limited. Jadi kita jangan jadikan dia sebagai satu apa alasan untuk kita tak berjumpa dengan anak-anak murid kita ya. Saya mohon, saya dah semak ya, keputusan bagi semua sekolah di daerah Kuala Pilah ya. Cikgu Azra saya tak boleh nak share ya dalam grup sebab saya bukan admin ya. Cikgu Azra adakah? Saya tak boleh share. Boleh. Saya buka yang entire screen. Ya saya. Boleh saya share dulu. Tekan present now tu. Tak present now tu boleh. Boleh lah. Boleh juga eh. Boleh Cik Rosa. Okey, saya tekan now tu. Okey, betul. Yang window ni, window ke entire window eh? Pilih window. Window. Ya? Sebab dia kata can't share your screen, dia kata. Boleh. You must grant permission to share your screen. Dismiss this. Oh. Tak boleh. That's the problem. Kenapa eh? Saya dah tekan dah bahagian present tu.
Cik Rozalah nak tanya, Rozalah guna apa ni Google yang dibekalkan oleh MOE ataupun personal punya Google Gmail? Saya masuk yang dibekalkan oleh MOE tadi. Oh, sepatutnya boleh. That's why baru pagi ini je ada problem, selama ni boleh. That's why saya dah hubungi KZ tadi dah, minta dia reset balik password atau mungkin juga ada masalah saya lah. Tapi tak apa. Bahan itu pun saya akan kongsi dengan tuan-tuan dan puan-puan secara personal. Ataupun Cik Rozalah. Cik Rozalah. Yep. Boleh share dalam Telegram, dalam Telegram ataupun WhatsApp. Jadi masing-masing boleh tengok. Boleh, boleh. Okay. Okey, saya dah masukkannya untuk AdMats tu. Boleh buka kalau masing-masingnya nampak di situ. Saya dah share dalam grup. Cikgu-cikgu boleh buka Saya ada masukkan peperiksaan akhir tahun 2019 kita, 2018 kita dan 2017 kita Okay, kalau kita lihat semua dengar kan? Dengar Okay, kalau kita lihat saya telah buat satu rumusan di situ Kalau kita lihat pada tahun 2019 kita, calon kita 391 orang Calon yang teramai berada di SDG dan juga diikuti oleh Sekolah Menengah Agama Sain Kuala Pilah dan TMS bersama dengan Chunghwa pada keputusan kita yang lalu, cabarannya sama. Saya tak risau sangat bagi tingkatan 4. Akhir tingkatan 4, rumusannya saya dah buat juga di situ Saya dapati bahawa sekolah yang berada pada grade GPMP 8 ke 9 bagi tahun 2019 tu, akhir tingkatan 4 2019 ada 8 sekolah. Pada GPMP 7 hingga 7.99 kita ada 2 sekolah dan pada 2019 kita ada 1 sekolah. Iaitu SMK Tunku Besar Burhanuddin. Yang GPMP-nya jejak kepada angka 6 Saya rasa bila kita melihat rumusan itu saya buat begini bukan saya nak rankingkan tuan-tuan puan, saya cuma nak membuat rumusan sahaja Apabila saya lihat di situ bagi tahun pencapaian 2019 kerana kita sekolah yang berada pada angka 8 dan 9 hanya 6 sahaja, berbanding dengan tahun ni cabaran kita ada 8 sekolah. Kita ada tambahan 2 sekolah di situ Dan satu kekurangan kita, kita kurang pada grade 6, GPMP 6 hingga 6.99. So itu antara cabarannya Saya tahu tuan-tuan menjalankan usaha untuk meningkatkan GPMP Tuan-tuan, saya mohon jangan jangan kecewa sebab saya melihat rumusan ini secara keseluruhan Tiap-tiap tahun sama je kita punya trend ni Cuma yang menjadi kerisauan bila PKP berlaku. Itu yang menjadi kerisauan saya. Kita dah kehilangan waktu yang agak panjang untuk bersama dengan anak-anak kita.
Jadi saya mohon yang saya dah wasapkan dalam grup tuan-tuan dan puan-puan, saya mohon tuan-tuan kalau tak ada mail ke WhatsApp pada saya, apa tindakan tuan-tuan yang dah buat di sekolah masing-masing, apa yang kita dah buat untuk kita bertemu dengan anak-anak kita tingkatan 5 dan juga tingkatan 4, apa tindakan kita. Saya yakin tuan-tuan sebenarnya memang ada, ya, ada melaksanakan aktiviti PDP yang mana telah pun dikuatkuasakan pada pada minggu yang lepas, ya. Sebab itu saya menjadi, kami di PPD juga risau, ya, kerana kami juga, ya, membekalkan bahan-bahan, ya. Bahan-bahan ini, ya, sama ada virtual classroom atau pengajaran sukarela, itu adalah kepada anak-anak kita yang ada kemudahan-kemudahan ini, ya. Janganlah pula kita marah-marah bila dia tak ada line. We cannot do much kalau mereka tak ada line. We can't force them. Kita tak boleh paksa. Malahan ada di kalangan guru kita, macam contoh cikgu Admac kita, saya rasa dia tak ada hari ni. Dia memang tak ada sebab dia tak ada laptop buat balik kampung. Dah stranded dekat kampung. Itu juga saya dah maklumkan dalam bersama dengan Tuan Pengetua, saya dah maklumkan antara kekangannya. Guru-guru kita yang mahir guna IT, tetapi mereka tak ada kemudahan IT di kampung sebab balik kampung lah gitu. So saya juga tak, tak salahkan tuan-tuan dan perempuan, ya, sebab kita pun bukannya carry laptop balik kampung. Ada masa kita ingat balik kampung 2-3 hari, kan, tetapi dah jadi sebulan kesudahannya. Tapi tak apa. Cabaran saya sekarang ini adalah, ya, saya nak mengisi saya ada menghubungi Puan Ku, untuk mengisi slot yang mana diminta semalam oleh Tuan PPD untuk saya masukkan juga subjek matematik tambahan. Asal adalah Tuan minta kita masukkan hanya subjek teras, kita ada 7 yang saya fokuskan. Tetapi Tuan minta kita masukkan 2 atau 3 hari lepas, Tuan minta saya masukkan juga masukkan juga bagi sekejap, ya, GPK 1 SMK TVB nak join grup kita. Kita bagilah link, eh. Okey tak pandangan tuan-tuan, saya bagi pada GPK 1 sebab ada mereka nak link ni. Saya berilah, eh. Boleh bagi je. Bolehlah, eh, bagi. Saya WhatsApp sekejap. Kesian pula sebab bila orang menunggu ni tak bagus, kan. Kita bagilah. Orang tak nak masuk, kita tak paksa. Orang nak masuk, kita jemput. That is my, bagi saya lah dalam PKP ni, saya buat idea macam tu. Saya positifkan diri saya. So, siapa yang tak nak join, saya biarkan. Siapa yang nak join tu, saya akan tarik dia. Macam tu, ya. Eh? Baik, berbalik kepada task kita. Saya nak mencari rakan-rakan ketua bidang kita yang boleh berkongsi bahan. Nak bantu anak-anak kita ni yang ramai gagal dalam peperiksaan akhir tahun tingkatan 4. Kalau kita boleh buat ulang kaji, soalan-soalan ulang kaji admit sangat bagus. Macam mana yang Nick buat dahulu, ya, Cik Gan buat dahulu bersama dengan Cik Liao untuk matematik, kita akan buat juga untuk admit. Lepas tu saya panggil tuan-tuan dan puan-puan, ya, untuk kita bersama-sama siapa yang tak ada teknologi, tak pandai teknologi, tak ada masalah, ya. Tuan-tuan boleh beri soalan-soalan tersebut kepada rakan-rakan yang pandai teknologi ini. Sebab asalnya slot matematik tambahan saya letak pada hari Rabu, itu esok. Tetapi saya rasa saya pasti dia akan memang tak sempat lah, ya, yeah, untuk kita sediakan slot untuk esok, ya, yeah. Cikgu Azra boleh terus, nak bimbing anak-anak kita on the basic matematik, ya, yeah.
Cuma sekarang ni saya nak kita fokus juga kepada soalan-soalan ulang kaji bagi matematik tambahan. Yeah, saya mohon rakan-rakan ya. Ramai ni kita, saya tahu cikgu-cikgu ada yang boleh buat. Cikgu Harun boleh buat saya rasa. Betul tak Cikgu Harun? Ke Cikgu Harun tak ada dalam grup? Cikgu Harun ada tak dalam grup? Ada, ada. Saya ada. Ada kan? Cikgu ada, ada. Fazli. Ada kan? Kalau Cikgu boleh. Harun kan? Saya dengar soal Cikgu Harun. Cikgu Fazli ada kan? Ada, ada, ada. Ada. Tuan minta begini. Saya ni sedang mempromosikan tuan-tuan, tuan-tuan semua, rakan-rakan semua kepada Tuan PPD. Saya jenis orang yang begitu. Siapa yang buat kerja memang saya akan maklum pada Tuan straight. Saya memang jenis orang yang tak ada hiding-hiding ni. Siapa yang tak buat kerja saya tak maklum dulu. Eh? Tetapi siapa yang buat kerja memang saya highlight terus. Saya memang very close to Tuan PPD. Setiap masa, setiap jam kami memang berwhatsapp sepanjang PKP berjalan. Sepanjang 30 hari, hampir 30 hari ni. Sampai ke malam kami, eh, kami berdua sebab atas rasa tanggungjawab kami. Memang saya bersama Tuan PPD akan sentiasa berwhatsapp. Sentiasa membincangkan bagaimana nak tolong anak-anak kita. Itu kami, kami mohon, kami mohon sangat. Supaya rakan-rakan juga ada rasa begitu jiwa-jiwa tuan-tuan untuk anak-anak tuan-tuan dan puan-puan. Saya sampai tak boleh nak tidur malam lah bila mikirkan besok saya nak kena bersedia sepanjang ini memang saya tak break tak apa. Saya buat ini ikhlas untuk anak-anak semua. Saya tak pernah buat masa ni Alhamdulillah saya tak pernah bersungut lagi lah walaupun teknologi ni is not my, bukan jiwa saya sebenarnya. Tetapi Alhamdulillah buat masa setakat ni diberi saya kekuatan untuk saya belajar dengan bantuan rakan-rakan cikgu. Kita belajar sama-sama. Belajar dengan cikgu Kezek. Saya belajar juga dengan cikgu Syaril. Fasa pertama saya belajar dengan cikgu saya. Cikgu Syaril ajar saya. Cikgu Kezek ajar saya. Bukannya kita pandai tak pandai tetapi kita kena tanam dalam hati kita, kita sama-sama belajar. Cikgu Fazli ada dalam grup? Ada, ada. Saya dalam grup mana ni? Cikgu Fazli kita, Cikgu Fazli STJ. Ya, saya. Ah, suara lain, suara macam suara pengetua. Fazli, dah macam suara Tuan Nan lah. Yo, Tuan Nan ada telefon saya pada minggu pertama PKP. Kami sentiasa, saya Alhamdulillah inilah hikmahnya. Sebab so, kami kat STG memang kita orang ada jadual. So kita orang sekarang setiap hari memang penuh jadual. Memang tak ada, off. Ya, tanya saya tahu STJ betul. Saya ada hubungi juga cikgu bahasa Melayu pun dia kata jadual kami penuh berebut-rebut laptop dengan anak ni dia kata. Saya faham. Yang tu saya faham. Cuma saya mohonkan bantuan sebab cikgu Nick dah bantu kita, cikgu Liao dah bantu kita, cik Gan pun dah bantu. Tuan mohon supaya kita menyeluruh lagi bantuan yang diberi oleh rakan-rakan guru. Cuma hari tu saya ada minta tolong Cikgu Hashimah Agama Sengkul Kuala Pilah tapi ada technical part pula so beliau tak dapat nak bantu kita. Saya mohon mohon rakan-rakan. Okey. Oh ya. Ada pertanyaan. Semua audio video okey ke tak okey? Cuba on mic tu semua okey tak? Semua dengar tak? Saya dengar. Okey. Siapa yang ada problem beritahu ya? Yelah kita pun tak pernah ber-Google Meet sebelum ni. Nak jumpa pun agak sukar. Betul tak?
betul. Ya, ini hikmahnya. Hikmahnya kita dapat. Kita dapat belajar Google Meet. Betul. Dapat belajar Google Classroom. Semuanya kita dapat. Okay, alhamdulillah. Okay, itulah kelebihannya yang Tuhan beri pada kita. Waktu-waktu kita tak dibenarkan keluar ni, kita belajar. Boleh, saya mohon Cikgu Harun, Cikgu Fazli, boleh tak kita buatkan dua set soalan bagi matematik tambahan? Tajuk apa tu? Tajuk yang kita kena pasti yang boleh meluluskan anak-anak lah. Yang catatan 4 ke atau catatan 5? KSSM atau KBSM? Kita fokus on kita punya KBSM dahulu. KBSM untuk tingkatan 5. Bermaksud masih mereka tingkatan 4 tu masih lagi KBSM kan? Puan Chi. Puan Chi ada dalam grup kan? Ada. Puan Chi. Ada. Puan Chi orang yang sangat lama, sangat bagus. No lah. Puan Chi boleh. You cannot share secara live. What we can do, we just we have so many ways of teaching actually. It's either you want to do it menggunakan video, rakaman, or you just write on piece of paper semasa tu, macam-macam lah. Puan Chi boleh? Pada saya, yang Google Meet itu saya tak berapa familiar. Sebelum tu saya guna Zoom. Saya guna Zoom. Tapi jadikan isu kan? Ya, yang ada ramai. Betul. Sebelum tu saya guna Zoom. Saya lebih suka guna Zoom. Tapi kan sekarang much sudah easier jadi lebih rapat kepada budak lah bila saya terang kan. Saya boleh tulis, mereka boleh nampak. I see. Jadi sekarang jadi isu parents pun khawatir ada apa-apa kan. Jadi saya pun sekarang sudah tukar kepada yang lain lah. Okay, what are you doing now? I mean using what? Saya kan yang form 5 saya sekarang, saya guna. Sebelum tu saya guna Zoom. Lepas tu kan sebab ada isu tu, saya tukar kepada sama ada saya snap soalan saya kepada budak dulu. Lepas tu yang Google Meet itu saya terangkan sikit saja. Not so tak seronok macam ada Zoom lah. Oh, I see. Maksudnya sebab saya tak pernah guna Zoom. You mean Zoom is much easier and can easily seen Dia hanya satu kelemahan saja dalam tempo dia tak boleh melebihi 40 minit. So my student have to maybe do meeting baru selesai. Keluar masuk itu menjadikan masalah saya lah sebab kelas saya kan 18 orang. Bila first time kan ada 18, lepas tu kan second time dia masuk kan mungkin line tak baik ke, tak stable ke, boleh ada penuh. Can you open your camera? Ya ke? Okay. Can you open your camera? Because I can see you. Okay. Jadi bila mereka ada apa kan, bila mereka masuk ke kali kedua kan, mungkin mereka ada yang tertinggal. Wi-Fi tak stable lah, apalah. So, suntuk masa. Jadi bila mesyuarat yang pertama mereka masuk, bila mereka on time masuk kan, saya boleh kuasai masa mereka. Tapi kan kalau macam yang meeting biasanya tunggu orang masuk kan, line tak baik lah macam not. Kalau macam tu saya tak cukup masa lah. Setakat ini saya kerana Zoom ada isu kan, saya pun tak berani nak guna Zoom lagi sebab parents pun WhatsApp saya dah. Mereka risau ada apa-apa kan. So saya mungkin satu kali ke seminggu saya mungkin guna itulah untuk terangkan yang memang nak guna gambar aja nak terangkan. Alright. Puan Chi, boleh tak kalau kita lebarkan kita punya group itu, can we ask our students from other school to join your group?
Yang itu once lah. Saya tak berapa mahir, saya tak berapa mahir dengan teknologi ni, Cik Ruzana. Cikgu Asra kan, I cannot. Di kelas itu bilik apa? Bilik darjah ke classroom kan, no problem lah. But this one teknologi ya, saya tak proper familiar. Lepas tu kan tangan tangan kanan saya terselio. I cannot use my right hand now. I cannot use my right hand to write. Toilet, cuci toilet, masa cuci toilet. Aduh, careful eh. Itu kali kedua, kali pertama masa mesyuarat pertama sudah kena sekali. Tak apalah, masih boleh lah. I use my left hand now. Okay, take care, Puan Cik. Okay. Kita ni dah aging factor ni eh. Yes. Kita semua dah bersara tak... dah, hampir nak bersara dah. Baru nak belajar bila berapa tahun lagi? 4 more years. Ini next year? No, 4 more years. Next year? No, 4 more years, 2024. Oh, 4 more years. I see. Ini okay, baru nak belajar. Ini baru nak belajar Google Form, Google Meet. It's okay lah. It's okay. Ilmu, kan? Tak apa. Yes, it's good lah. Kita belajar bersama-sama. Tapi kan ada masalah yang online class ni lah. Saya rasa budak kan, bagi link kan, kita tak boleh paksa dia online kan. Lepas tu kerja rumah mereka. Saya bersyukur lah sebab kelas saya okey. Form 5 kelas ni okey. Jadi saya kena minta mereka hantar kerja lah. 70-80 lah. Yeah, tapi saya tak tahu. Puan Cik pegang dua kelas atau satu kelas? Oh, satu Harun. Cikgu Harun. Oh, Cikgu Harun. One more class. Okay. Okay. Saya faham. Terima kasih banyak Puan Cik. Sebab yes. Tapi, tapi kan last year kan performance not so good lah. Itu pecah rekod. Pecah rekod saya di TMS. Tak baik lah last year. Not so good performance students. Target kita, TMS akan meningkat bagi tahun 2020. Jadi harap lah. Yes, harap. Ya, biasanya bila kita once kita jatuh, kita akan bangkit semula. Depends on the students. Sometimes kan student itu sources dia dari mana, sources dia kan yang dari form, asas mereka macam mana. Sometimes kan kena kerjasama dengan mereka. Kalau commitment kita dengan kita okay kan, rapat dengan kita kan okay. Kalau sasaran itu kan tak ada kerjasama kan, we cannot do anything. We just bagi-bagi material saja, harap-harap mereka fahamkan masalah kita. Betul. Itu saja. Thank you Puan Chi. Okay. Kita Puan Aisyah Ketua Bidang TKS ada bersama kita hari ini. Ada. Ada. Cikgu Aisyah, saya nak minta bantuan lah. Kita cuba bantu Cikgu Harun untuk banner set soalan. Kalau kita dapat banner 2, alhamdulillah. Dapat banner 3 lagi bagus. Sebab apa Cikgu Aisyah? Kami ni dah berbincang di PPD sebenarnya, menjadi kerisauan dikuatiri PKP kita akan sekiranya dilanjutkan lagi. Jadual saya kan untuk pengajaran secara sukarela ni mula-mula minggu pertama je macam tu. Cikgu Azra je, saya biar Cikgu Azra mengajar dengan Cikgu Anwar untuk bahasa Inggeris. And then bila announce PKP dilanjutkan for the second phase tu. Alhamdulillah lah cikgu-cikgu kita bangkit, moral dah bantu, cikgu sejarah pun bantu. Now the problem is kita nak mendapatkan hasil. Saya kan, untuk makluman tuan-tuan dan puan-puan, semasa
pre-dialog bersama dengan Tuan PPD dan juga rakan-rakan di PPD, saya sangat yakin dengan tuan-tuan dan perempuan Cikgu Admets. We know, saya kenal dengan tuan-tuan dan perempuan bukannya baru 2-3 tahun. Saya kenal lama. In fact, kalau kita cabar pun pada rakan-rakan lain untuk mengajar Admets, I don't think they want, they are willing to teach Admets. Admets is not something easy to teach. Alright? Saya maklumkan kepada Tuan PPD, guru-guru Admets kita di daerah Kuala Pilah sangat bagus, eh? Sebab masing-masing semua sangat committed dari sini kerja. Not to say that ada subjek tidak commit, they are also commit. Tetapi komitmen cikgu Admets ini terlalu tinggi, eh? Sebab kita nak membawa anak-anak yang basic maths mereka, yang mana background mereka bila dari PT3 yang ada keputusan D pun kita terima juga masuk ke sains tulen, kan? Saya maklumkan itu, eh? Cabaran bukan mudah, eh? Compared to matematik teras, eh? Jadi Cikgu Aisyah boleh tak tolong bantu kita bina? Cikgu Aisyah mahir tak bina Google Form? Google Form bolehlah. Boleh, alhamdulillah. Okey. Saya tajuklah apa ni? Yes, boleh. Cikgu Aisyah, sebab saya faham, eh, di STJ memang setiap hari ada kelas. Saya tak nafikan sekolah-sekolah lain pun ada kelas, eh. Sebab pengetua STJ pun call saya. Call saya pada minggu pertama PKP pun pengetua STJ call saya. Yeah. Cuma saya minta rakan-rakan yang lain, eh, untuk sama-sama bantu. Peranan STJ bila kita naik PKP nanti, kita akan mohon dari mereka. Saya tahu Puan Hashimah, Kak Shima pun ada dalam grup, kan? Ada. Kak Shima, terima kasih banyak, eh, sebab selama ni memang Kak Shima memang sangatlah komit bantu rakan-rakan guru Admets di PPT kita, eh. Sebab tu yang kita melonjak naik ni, kita hanya di bawah rembau aja. Dulu di awal-awal saya bersama dengan tuan-tuan dan perempuan, grade kita, grade purata untuk daerah kita memang menjejak 6. Ada sekolah tu 7. Saya pernah juga bercakap dalam mesyuarat, saya mohon satu hari kita tak ada lagi angka 6. So alhamdulillah, bermula 2016 GPD kita dah pergi kepada angka 5.98. Kita starting 2016 kita telah menjejakkan kaki GPD bagi mata pelajaran Admets ni ke angka 5, eh. So alhamdulillah, walaupun di awal dulu 6, eh. Naik cuti, insyaAllah kita minta bantuan dari Kak Shima dan tim, eh. Boleh. Ataupun Kak Shima ada apa-apa cadangan sepanjang kita PKP ni? Sebab kami ke STJ, kami meneruskan dengan silibus. Jadi kami menggunakan secara Google Meet dan juga gunakan Telegram, guna nota pada pelajar. So, sekarang kami habis untuk tajuk vektor. Dan kami ada modul. Oh, sekarang ni dah habis vektor. Yeah, kami ada modulnya untuk bagi setiap tajuk berkenaan. Kami modulnya ikut aras. Ada rendah, sederhana dan tinggi. Modul ni siapa bina, Kak Shima? Yang betul ni yang pihak SPP punya. Memang kami guna. IPG bina? Tak, SPP. Kami guru-guru SPP. Oh, SPP. Kita ada level tinggi. Ada aras rendah, sedang tinggi. Okay. Kertas 1 dan juga kertas 2. Okey, modul tu kita boleh share ke dengan rakan-rakan kalau misalnya yang aras rendah tu kita boleh share ke?
Soalan tu ada tiga aras lah, sederhana, rendah dengan tinggi. So pelajar boleh pilih soalan mana dia nak guna. Nak jawab soalan aras tinggi ke rendah ke sederhana. Oh, yang buku modul SBP tu ya? Tak. Dia memang modul tu mengikut topik. So modul tu ikut topik, sedangkan dalam modul tu ada aras soalan. So pelajar boleh pilih soalan mana yang nak jawab. I see, okay. Lepas tu kami juga ada modul untuk minimum syllabus yang kami guna untuk pelajar untuk lulus sahaja. So kami nanti kami share bahan-bahan semua. So kalau nak bina tu makan masa lama kan. Betul. So modul syllabus tu nanti kami share. Kami ada banyaklah bahan, cuma nak share tu takut nanti sempat dengan tak sempat je nak buat. Betul, tak nak. Kita tidak mahu banyak sangat sebab nanti gini, bila kita beri kepada sekolah, mereka tak faham maksud kita. Kita minta mereka pilih aja kan. Tapi nanti jadi isu besar di kalangan parents kita. Okay, so masing-masing sekarang ni kami akan share yang minimum syllabus dululah. Sebab yang minimum ajalah, yes. Minimum sebab syllabus, tak dia certain tajuk sahaja. Betul. Tajuk yang kita rasa boleh meluluskan anak-anak kita. Nanti kami share dalam group WhatsApp. Boleh. Terima kasih banyak Fazli. Okay, terima kasih banyak Kak Shima. Sama. Okay, siapa lagi saya belum bercakap ya? Saya nak kenal dengan Cikgu Nur Ani Izzati. Ada dalam grup kita ni ya? Berikan hati saya. Nur Ani tu siapa? Saya. Aisyah ke? Dia masuk dalam nama anak pula. Oh, sorry sebab tak cam. Okay. Yusuf siapa ya? Sebab nampak dalam group tadi saya tengok, saya scroll tu. Siapa atas nama Yusuf ya? Okay, Yusof saya dah tak nampak dah dalam grup kita. Saya nak Cikgu Nur Wahidah dari sekolah mana? Mohon bersuara. Cikgu Nur Wahidah ada ke? Okay. Dari TBB Puan. Okay. Cikgu Nur Wahidah TBB ya. Cikgu Nur Wahidah first year mengajar ke at MATS? Tak, saya baru pindah dari Johor Bahru. Okay, bulan berapa masuk ya? Bulan 1. Saya dah 6 tahun mengajar at MATS. Alhamdulillah. Johor Bahru di sekolah mana? SMK Taman Sutera, Johor Bahru. Taman Sutera. Okay, alright. Okay, jadi cikgu bukanlah baru dalam subjek at MATS ya? Betul. Cikgu dah ada pengalaman dalam AdMed saya. Cikgu boleh buka speaker tak apa. Okey, dah ada pengalaman. Baik. Saya mohon Cikgu Wahidah. Keputusan saya dah masukkan dalam WhatsApp group. Cikgu Wahidah dah ada dalam WhatsApp group? Ada. Saya dah tengok tadi. Ada. Okey. Saya mohon cikgu melihat background sekolah dan kita jadikan dia sebagai satu apa orang cakap
supaya jadi semangat untuk kita usaha lebih lagi lah untuk bantu. Mudah-mudahan saya doakan semoga admits di TBB akan meningkat bagi 2020 ini dengan kehadiran cikgu. InsyaAllah. Kita ada 20 anak murid kita, tak ramai. 20 tu alhamdulillah kita boleh bina. Cikgu sekolah dah jejak kaki ke angka 7.95 for final exam 4-4. So saya yakin sebab naik PKP ini terlalu banyak kerja yang kita kena buat ni cikgu. Betul. Jadi saya mohon cikgu dah bina grup WhatsApp dengan anak-anak di TBB. Saya mengajar di mengajar form 4, saya ada grup WhatsApp saya lah. Form 5 cikgu Afida. Oh, cikgu Afida join tak hari ini, diskusi kita hari ini? Nampak macam nama macam tak ada. Tak tahu dia ada masalah di dengan internet ke, tak pasti. Okey, tak apa. Mohon cikgu Wahida sampaikan kepada cikgu Afida. Saya mohon cikgu Wahida bersama-sama dengan cikgu Afida sebab saya memang kenal sangat dengan TBB. Saya di sana dulu. I was there, saya ketua bidang di sana dahulu. Saya kenal dengan rakan-rakan guru kita dan saya kenal celah mana di TBB yang saya tak tahu. Semua saya tahu. Yang saya very close dengan cikgu-cikgu lagi di TBB. Saya mohon cikgu Wahida, dalam masa PKP ini, hubungi cikgu Afida. Alright. Dan plan bersama-sama untuk bantu anak-anak tingkatan 5 dan dalam masa yang sama juga anak-anak tingkatan 4 TBB. Sebab TBB alhamdulillah sekarang ini telah menunjukkan peningkatan. Cuma saya tak tahu hari ini ketua bidang ada bersama tak, tak ada. Rasanya saya ada invite ketua bidang ke dalam grup hari ini. Fokus kita. Tapi saya punya PK1 ada. Oh, Puan Wahida masuk tadi. Terima kasih Puan. Terima kasih Puan Wahida join dalam diskusi kita hari ini. Hai. Hai Kak. Okey. Kesalahan Kak. Saya mohon cikgu berbincang cikgu Wahida sebab saya tak sempat lagi nak berkenalan dengan cikgu. Mohon hubungi cikgu Afida bersama-sama kita bantu sebab TBB telah berada di kedudukan yang atas sekarang ini. Cuma bantuan yang perlu difokus, Puan Pengetua pun dah maklum, Puan Norida pun dah maklum hal ini. Subjek-subjek sains tulen kita untuk sains tulen, admats, ada few subjek yang perlu difokus oleh guru-guru di TBB khasnya. Yang ini pun telah dibincangkan bersama dialog prestasi bersama dengan pengetua pada Jumaat lalu. Jadi saya mohon kita bantu. Sekolah ni rakan-rakan subjek lain ni semua dah all out ni. So they are all dah berada di track yang betul sekarang ni. Tuan Adnan telah berjaya Puan Nurhidah juga telah berjaya membawa TBB naik cuma sekarang ni menjadi kerisauan kita ada beberapa subjek. Puan Nurhidah pun tahu jadi saya mohon Cikgu Wahida bantu bantu kita mungkin juga Cikgu Wahida ni di Johor dahulu ni antara yang terbaik ni, cikgu-cikgu Johor yang terbaik. Jadi mohon bantu Cikgu Afida. Saya juga akan personal message pada Cikgu Afida lah untuk maklumkan yang saya mohon supaya Cikgu Wahida bersama-sama dengan Cikgu Afida, nama pun dah Ida-Ida ada ujung ni, bersama-sama bantu anak-anak TBB. Boleh Cikgu Wahida ya? Ya, insyaAllah Puan. Ya, terima kasih banyak. Puan Nurhida, ada apa-apa yang nak kongsi dengan rakan-rakan guru admats kita? Okey, setakat ni kami masih lagi sebenarnya memerlukan bantuan daripada pihak sekolah lain juga. Kita juga akan usulkan satu usul sama lah sebenarnya. Kalau tak PKP, kita dah mula dah dengan Smart KP. Dan juga saya nak melamar Cikgu Azra juga sebenarnya. Tapi sebab PKP kita tangguh lah.
itu antaranya, dan kita ada juga kontak admin SBP lah yang dari Syafakan dan juga dari Sain Ulu Selangor, insyaAllah. Semoga kita punya perancangan ini dapat dilaksanakan walaupun PKP. InsyaAllah, insyaAllah. Janji yang pentingnya ada usaha kita, insyaAllah. Dan mohon bantuan pada semua sekolah lah, semua ketua bidang, semua PK dan juga PPD dalam urusan untuk memajukan lagi admit sekolah-sekolah alam dengar daerah Kuala Pinang. Ya, betul-betul Puan. Nanti kita akan sama-sama bantu. Kita dah berada Puan, kita dah berada di tempat kedua sekarang ni di negeri. Kita berada di bawah rembau saja. Kita nak jadi nombor satu. Ya, untuk makluman semua fizik kita dah berada di tempat pertama, bukan sahaja di Negeri Sembilan, tetapi kita dah kalahkan Putrajaya. Baik. So ya, untuk fizik kita dah dapat dah nak nampak apa langkah-langkah kita perlu buat sebenarnya. Admit pun dah nampak dah Puan, dulu kita angka 6, sekarang kita dah jejak ke 5. Alhamdulillah. InsyaAllah kita maintainkan kedudukan tersebut. Cuma kita perlukan bantuan. Nanti STJ akan berkongsi pada kita juga modul minimum itu untuk memastikan anak-anak kita lulus lah. Dan dalam grup WhatsApp kepada Cikgu Faiz, Cikgu Fazli nanti akan share dalam grup WhatsApp kita dari STJ. Baik. Terima kasih banyak ya Puan. Terima kasih ya saya. Okay. Saya nampak dalam grup Huda ada. Huda, are you here? Cikgu Huda, saya tak dengar suara. Boleh buka mic? Tak ada Cikgu Huda tak ada Saya nampak dalam list tu ada. Tandas. Cikgu Huda boleh tak bersuara? I need to talk to you. Mungkin mungkin tak ada kot, tak ada kat tempat duduk kot. Tak apa, kita kejap lagi kan kita minta Huda bersuara. Okey, saya perlu dia respon pada chat. Ada. Dia guna handphone. Oh, handphone. Ya betul. Cikgu Huda kesian dia tak dapat bawa balik laptop. It's okay. Saya faham. Technical part saya faham, tak ada masalah. Itu apa, ialah kita tak ada plan pun PKP ni nak berlaku kan. Tak ada masalah, ada guna phone ya. Okey, Cikgu Romlah dari SMK Juasi ada bersama hari ni. Ada. Apa khabar? Bersama. Baik. Okey. Cikgu Romlah salah seorang yang saya kenal pasti antara cikgu admit yang baik dipilah kita sebab orang lama saya nak minta jasa baiklah Cikgu Romlah. Kita bina team ini untuk, this is for our fasa ketiga kita nak masuk fasa tiga ni. Besok 15 hari bulan kan masuknya fasa ketiga. Hari jadi saya 15 hari bulan ni masuk fasa ketiga. Saya akan ingat lah. Cikgu Romlah, saya mohon Cikgu Romlah bantu kepada Cikgu Harun dan juga Cikgu Aisyah. Kita boleh, bertiga bantu resi apa tu? Kita bina soalan-soalan yang bagi anak-anak kita mengikut tajuk.
okey, boleh boleh, tak masalah. Sekarang ni dekat Jawati memang ada buat jadual, jadual pembelajaran. Ada jadual dah lah. Okay. Jadi setiap kali admit dia buat dalam seminggu sekali lah. Dia bagi untuk admit dalam masa 2 jam. Okay, bagus. Jadi apa yang mampu saya buat, saya nak buat Google Meet ni saya tak reti lah. Cuma yang saya bagi, saya buat dalam Google Classroom. Saya invite pelajar tu guna email diorang. Cuma yang respon adalah baru sajalah. Mungkin kita faham kekangan internet diorang. Faham. Berapa persen yang join dah grup kelas cikgu? Dalam dari 15 orang tu? 15 orang dah ada separuh lah. Esok ni 9 orang. Alhamdulillah. Okay. Jadi saya bagi bahan. Bahan yang saya buat tu pun just words biasa. Saya attach dengan YouTube. Ambil mana-mana YouTube pengajaran berkaitan dengan tajuk. Okay. Jadi pelajar dia tengok dulu, dia study dulu ikut YouTube tu. Lepas tu baru buat soalan daripada buku teks tu je lah yang saya buat. Boleh, bagus. Bagus macam tu. Lepas tu saya minta diorang snap gambar latihan yang diorang buat tu. Sebab AdMed bukan macam ModernMed, ada ABC, diorang boleh buat Google Form semua. Jadi dia snap gambar, dia hantar balik kat saya. Jadi saya semak lah. Saya semak lepas tu hantar balik kat diorang. Itu je yang saya mampu boleh buat. Boleh. Cara macam tu bagus. Saya kan saya sangat bersyukur lah. Saya pagi tadi pun kan saya pagi tadi ataupun pagi semalam saya message pada tuan. Saya cakap bersyukur sebab PKP ini mengajar untuk kita lebih berfikir on how to solve our problems to our student. Selama ni kan kita sibuk bersiap-siap pergi kerja, ambil masa, betul tak? Yeah. And we have kita ada masa kadang-kadang kita penat kita sebab ada di sekolah. Tetapi kita we have to think back. Alhamdulillah Tuhan beri kita peluang untuk kita masa kita banyak di rumah untuk kita berfikir. How to tackle this problem? Hanya kepada yang berfikirlah ya. Yeah? Yang kita harapkan semua di kalangan kita ni yang admit ni kita subjek sukar ni kita banyak berfikir bagaimana cara kita nak mengatasi masalah anak-anak kita ni. Alhamdulillah 9 orang daripada 15 orang itu dah cukup baik. Kalau cikgu dapat groom, cikgu Romla dapat bina 9 orang ini, jadikan mereka baik di kalangan yang terbaik ni, result cikgu insyaAllah akan meletup. Saya yakin macam tu. Ya, sebab kita dah tak jumpa ramai, betul tak? Kita cuma 9 aja. Kita fokus kepada ni. Ha, insyaAllah. Boleh. Kaedah itu pun sangat baik sebab dalam masa sama KPI bagi penggunaan digital learning kita meningkat. Ya, untuk sepanjang PKP ni memang daerah Kuala Pilah kita punya penggunaan digital learning sangat tinggi. Cuma saya mohon Cikgu Romla berbincang bersama dengan Cikgu Harun dan cikgu Aisyah, kita cuba bina lah. Kalau nak menggunakan ada yang sama pun saya sangat alu-alukan ya. Saya akan masukkan cikgu dalam tim pengajar sukarela. Untuk makluman ya, mana-mana guru yang contoh macam sesi kita pada hari ini, saya masukkan juga dalam ESPL, dalam poin untuk kita berkongsi maklumat ya, sharing di daerah kita, saya akan masukkan sebagai salah satu ESPN. Ya. Begitu juga cikgu yang mengajar, yang membina, saya masukkan juga dalam tim yang mana masa dia saya memang lebihkan kerana mereka nak menyediakan bahan, mereka mengajar. Mana-mana yang masuk dalam grup kami memang saya masukkan terus dalam ESPL. Ada yang 6 jam, ada yang 12 jam, ada yang 18 jam. Okay, ini sebagai kredit kepada cikgu-cikgu ya. Dan juga ya, untuk makluman semua, Cikgu Nick tahu, saya dah maklumkan pada Cikgu Nick, siapa lagi ya, Cikgu Liao. Kami akan sediakan sijil yang mana tuan minta nanti Datuk Pengarah sendiri yang tanda tangan sijil tersebut kerana bersedia membantu
satu anak-anak di Kuala Pilah. Tak semua dapat dapat peluang-peluang begini, tetapi mana-mana yang lain yang rasa nak bantu, saya galakkan. Sampai tuan rasa macam, wah rajin cikgu-cikgu ni. Memang ya, memang nak menyediakan bukan mudah. Dan cuma sekiranya ada duit lebih nanti, kita akan panggil cikgu-cikgu pada sesi makan-makan kami. Begitulah, itu je yang dapat kami sebagai ucapan terima kasih kepada cikgu-cikgu kerana membantu di waktu-waktu PKP ini. Terima kasih. Mohon cikgu Romlah setuju ya, bantu ya. Dah hilang dah suara cikgu Romlah. Boleh. InsyaAllah boleh. Saya buat mana yang boleh lah. Okey, terima kasih banyak cikgu Romlah, cikgu Harul, cikgu Aisyah, mohon bantuan ya. Ya, insyaAllah. Baik. Saya dalam list kita, kehadiran kita pada hari ini, Puan Fuziah saya dah berjumpa semasa sesi bersama Ketua Bidang Sains Matematik. Puan Ku pun saya dah berjumpa semasa perjumpaan bersama Ketua Bidang. Pada hari, kita jumpa pada dua hari lepas atau minggu lepas. And then siapa lagi nama yang saya tak sebut ya? Syafiqah, no Syafiqah, STJ, are you okay? Okay, Alhamdulillah Cik Rozana. Cik Rozana. Alhamdulillah, sihat ya? Alhamdulillah, sihat. Syafiqah berada di mana lokasi? Di rumah kampung Melaka. Melaka, okay. Jaga diri masing-masing ya? Ya, terima kasih. Jaga diri masing-masing. Yelah, kita faham tak apa. STJ memang berat sikit sebab mereka nak memastikan anak-anak ni tanggungjawab tu berat. Dan kita nak memastikan kejayaan 2019 tu kita maintain pada 2020 ni, Syafiqah InsyaAllah boleh. Okay, sama-sama kita bantu. Baik, Cikgu Azra. Ya, saya. Cikgu Azra, Cikgu Azra, ada apa-apa nak share dengan kita? Saya dah kongsi satu raja. Okay. Okey. Baik, rajah ni. Okey, sekejap saya tayang dulu rajah ni. Okey. Okey, dapat dia masih loading. Okey, tunggu sekejap. Alright, boleh nampak tak rajah yang saya tunjuk betul, rajah bulatan? Belum keluar lagi. Yang dikelilingi oleh Ahmed Cemal. Belum lagi. Dah. Alright, okay. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih kepada saya tak dapat lagi, kenapa? Tak dapat lagi? Saya belum dapat. Ataupun belum share dapat. Dalam WhatsApp boleh juga. Okay. Share dalam WhatsApp boleh tak? Saya boleh buka WhatsApp. Sekejap Cik Rozana seorang je tak dapat? Yang lain dapat Saya dapat. Okey, siap. Saya snap dulu. Snap pun boleh juga. So WhatsApp boleh Okey, Cik Rozana dapat? Okey, dapat dalam WhatsApp saya dapat. Alright, okey. Baik, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Okay,
Baik, untuk maklumat Cik Rozana dan seterusnya ahli mesyuarat kita, ahli sesi diskusi kita pada pagi ini. Okay. Saya ingin berkongsikan tentang apa sebenarnya, sebab apa sekolah saya antara sekolah yang menjadi pilihan lah Cik Rozana. Sebab apa dari segi keputusan matematik tambahan. Okay. Dan itu membuatkan saya tak tidur dengan nyenyak. Jadi saya fikirkan macam mana saya bantu pelajar-pelajar saya terutamanya, dan hasil daripada penilaian dan juga bertanya beberapa guru-guru yang saya berjumpa, rupanya untuk mendapat matematik tambahan cemerlang ni ada tiga perkara asas. Okay, tiga perkara asas. Dan pada mesyuarat pada 3 Mac di sekolah sains agama sains sekolah Pilah, perkara ini telah pun dibangkitkan dan telah pun diputuskan dalam sama dengan Mr. Khan ketika itu tentang tindakan-tindakan yang boleh diambil yang telah yang dirancang untuk dilaksanakan bagi panitia daerah. Okay. Dan pada sebelum berlaku PKP, Puan Cik Shimah daripada Sekolah Agama Sains Sekolah Pilah telah meminta saya adakah macam mana nak buat untuk sesi ataupun slot yang pertama, iaitu ataupun program aktiviti yang pertama, iaitu dari segi mempertahankan asas. Jadi hasil daripada itulah wujudnya mulai 6 April yang lepas, saya telah buat secara Google Meet setiap hari untuk membantu. Baik. Jadi tiga perkara tersebut ialah yang pertama sekali ialah bahagian atas sekali itu ialah cara pemikiran. Okey, cara pemikiran ada 14 aspek yang kita dapat. Ada 14 aspek, iaitu apabila dia buat matematik tambahan, 14 aspek ini perlu, 14 cara pemikiran ini perlu. Antaranya ialah beri masa, ada saya share dengan Cik Rozana hari itu, tapi yang saya share mungkin ada 10, tapi ada 14 sebenarnya. Baik, itu adalah cara fikir. Yang itu ialah untuk cemerlang, okay, dia perlu berkaitan dengan cara pemikiran tambah penting lah, ada 14 perkara. Okay, yang kedua ialah berkaitan dengan asas. Asas inilah yang saya kongsi dalam Google Meet setiap hari. Dan kalau tuan-tuan dan puan-puan perhatikan, setiap hari memang saya share dan setiap hari saya kekalkan 10 pagi kecuali hari ini. Okay. Dan dalam kelas tersebut, matlamat saya ialah khas untuk pelajar matematik tambahan. Namun oleh sebab dia melibatkan asas, maka pelajar-pelajar matematik biasa boleh masuk. Okay. Matematik biasa boleh masuk. Dan dalam asasnya ada 6 perkara yang cukup penting yang perlu pelajar kuasai untuk menguasai apa-apa saja tajuk dalam MM. Yang pertama sekali ialah, yang paling asas dia ialah pecahan dan perpuluhan. Itu yang pertama. Okey. Kemudian yang kedua ialah berkaitan dengan apa yang dikenali sebagai indices. Okey, indices. Konsep indices tu perlu dikuasai. Itu yang pertama tadi ialah pecahan dan perpuluhan. Yang kedua ialah indices. Okey. Yang ketiga ialah berkaitan dengan apa ni, kemahiran algebra. Okay, kemahiran algebra ni terbagi kepada 3 juga. Jadi jadi ada 6 lah sekali. Okay. Algebraic ada yang petang, yang ketiga tadi, yang saya ulang balik. Yang pertama tadi ialah pecahan dan perpuluhan. Okay. Yang kedua ialah berkaitan dengan indices. Yang ketiga ialah algebraic expression. Okay. Algebraic expression. Okay, itu yang ketiga. Yang keempat ialah algebra formula. Okay, formula bagi algebra. Kebanyakannya berkaitan dengan algebra untuk tuan-tuan dan puan-puan. Okay, yang kelima ialah persamaan serentak. Okay, persamaan serentak. Dan yang keenam, okay, yang keenam ialah kemahiran dari segi persamaan kuadratik. Jadi 6 perkara ni untuk tuan-tuan dan puan-puan saya berbincang, dan itulah yang saya buat dalam Google Meet. Sebab kalau dia dapat 6 perkara ni, dia boleh menguasai secara tak langsung semua tajuk. Saya boleh kata hampir semua tajuk lah dalam matematik tambahan. Taknya pelajar-pelajar kita, seperti yang saya maklumkan, adalah asas.
Dan kita kena pasti 6 perkara inilah. Jadi apabila result sekolah saya yang tak begitu bagus tu berlaku, jadi saya mengkaji dan akhirnya keluarlah. Okay, saya dapat 6 perkara ini yang perlu oleh setiap pelajar yang aktifkan ataupun yang mengambil matematik tambahan sebelum deposit boleh buat apa saja tajuk yang lain. Okay? Jadi dalam Google Meet apa yang saya berikan nampak macam matematik, tetapi sebenarnya fokus ialah untuk matematik tambahan. Sehubungan dengan itu, saya mohon kalau dapat, okay, kalau dapat, sebab dalam untuk kita meningkatkan matematik tambahan secara keseluruhan, saya bukan fokus untuk sekolah saya saja, tapi saya sebab dalam perbincangan mesyuarat pada 3 Mac hari itu bersama dengan Mr. Gan, terdapati bahawa hampir semua ataupun mungkin semua sekolah mempunyai masalah yang sama berkaitan dengan asas. Okay, berkaitan dengan asas. Jadi ini mungkin permintaan saya supaya Puan sebagai guru dapat membantu, okay, untuk join dalam dalam telegram khas untuk telegram yang saya bina ni. Okay, sebab apa saya, cara saya semasa Google Meet, pelajar akan okay, mendengar, kemudian dia diberi tugasan untuk buat. Dan tugasan tersebut dia akan snap dan share dalam telegram. Semasa share dalam telegram tu, saya akan semak satu-satu-satu-satu, dan kalau betul, okay, kita akan bagi excellent ke sebagainya. Kalau salah, kita akan bulatkan kawasan mana dan cuba balik. Cuba balik. Kat situ sebenarnya, dia berkaitan dengan aspek yang ketiga. Aspek ketiga dalam bulatan ialah sikap. Kat situ kita boleh dapati bahawa kenapa seseorang pelajar yang berjaya dalam matematik tambahan bukan dia buat saja soalan tu. Kita tengok, kalau buat maksudnya ada komited yang baik. Kalau tak buat, maksudnya kat situ kita boleh tengok dari segi sikap. Jadi tiga perkara aspek itu, jadi saya mohon terlepas sebagai contoh untuk kelas saya pukul 12 nanti, kalau dibenarkan, saya ingin mempersilakanlah semua guru untuk join telegram. Okay, telegram, nama telegram dia senang saja, bit.ly/lulusadmat, bit.ly/lulusadmat, dan dalam itu kita sama-sama, okay, dapat sama-sama tuan-tuan perempuan pun boleh semak kerja-kerja yang diberikan yang telah dihantar oleh pelajar. Jadi itu pandangan saya dan juga mungkin sedikit pengongsian lah daripada saya sepanjang saya buat. Hari ini merupakan yang ketujuh Google Meet yang saya buat. Dan kalau tuan-tuan dan perempuan tertinggal Google Meet, apa? Sebab kita rakam dan kita masukkan dalam YouTube. Jadi siri pertama sampailah siri ke-6 telah pun kita upload. Okay, kalau masuk dalam grup Telegram tersebut, memang boleh dapat semua siri-siri YouTube. Saya kira itu saja, Cik Rosana. Terima kasih. Okey, terima kasih Cikgu Azra atas perkongsian. Saya nampak betul ya isu yang disebutkan oleh Cikgu Azra tadi, kita punya basic maths ya. Saya yakin cikgu-cikgu pun alert ya perkara ini ya. Tajuk pecahan, perpuluhan, algebra ya. These are the topic, three big topic ni yang mana kita perlu fokuskan ya. Kita lihat ya, asas kepada, kalau kita nak melihat isu ni balik kepada asas, kita nampak betul lah perkara ini ya. Cuma jika saya melihat ya dari segi keputusan peperiksaan SPM bagi matematik teras ya, yang mana insyaAllah saya yakin dalam 5 tahun lagi sekiranya kita consistently meningkat, jika kita consistently meningkat untuk admaths ya, kita akan sama seiring dengan matematik teras. Untuk makluman semua ya, matematik teras kita bagi 2019 kita telah sampai kepada 4.60 ya. 2018 4.80 dan sama juga 2017 kita 4.60 ya. So
InsyaAllah ya, saya sentiasa mendoakan ya cikgu-cikgu ya, rakan-rakan guru kita ya, diberikan kesihatan, diberikan kekuatan ya, semangat terus ya untuk berjuang untuk meningkatkan subjek admaths kita ni yang setiap tahun menjadi orang cakap killer subjek. Tetapi alhamdulillah tahun ini kita meningkat ya. Saya rasa 2019 ini apa yang kita dapat ni hasil yang dibuat oleh cikgu-cikgu semua pada 2019 tu hasil daripada usaha cikgu-cikgu semua pada 2019. Saya nampak, walaupun saya tidak dapat sentiasa bersama dengan cikgu-cikgu ya, tapi saya melihat di dalam WhatsApp tu saya akan sentiasa update ya, saya akan sentiasa update diri saya. Sebab saya bersama dengan subjek saya matematik ni memang tak boleh dipisahkan. So I know saya dah kenal cikgu more than 10 years ya. Mana-mana yang dah bersama ni saya rasa dah kita dah bersama almost 13 years ya. Usaha-usaha cikgu saya salute lah. Saya sendiri ya sekarang ini walaupun dah 9 tahun ya, 8 tahun meninggalkan sekolah ya. Tapi semangat cikgu sangat tinggi. Saya yakin dengan cikgu. Saya sendiri bercakap dengan Tuan PBD, saya memang yakin dengan cikgu-cikgu di PPD Kuala Pilah. Itulah antara yang yang saya maklumkan kepada Tuan PBD. Okey, Cik Azra. Cik Azra, ada tak grid tu yang ramai-ramai kita dalam grup tu, ada tak gambar-gambar kita semua? Bagi screen Cik Azra. Siap. Cik Azra buka grid tak? Siap ya. Ada. Ada kan gambar-gambar, sebab saya screen ada. Saya ni sebab saya tak buat lagi yang grid tu. Tapi ada. Sebenarnya dah ada. Ungrid aja supaya dia berkeluar. Grid. Boleh tak? Saya nampak Cikgu Azra aje ha. Saya masuk dalam PKP Kuala Pilah dah apa-apa Porozana. Ambil gambar guna kamera kita pun boleh. Lepas tu tolong masuk dalam grup. Saya seorang-seorang macam ni saya dapatlah yang saya masuk dalam grup tu. Pagi tadi saya cuba buka install untuk yang grid tu. Command dah ada tetapi tak boleh pula. Dah masuk dalam grup ya? Yang ini tak Puan Romlah ambil ni ada berapa orang? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ya, yang ramai-ramai ada tak? Kita ada 17 orang. Dalam grup kita sekarang kita ada 18 orang. Kena buka video kot baru keluar. Dapat. Kalau sesiapa dapat, mohon snapkan gambar ya. Sebab yang ini hanya ada 1, 2, 3, 7 orang. Kalau dapat nanti mohon ambilkan ya Cikgu Azra ya. Baiklah, kita sekarang dah pukul 11:30.
Kalau misalnya ada di kalangan rakan-rakan guru yang nak beri pandangan, Cik Gan ada dalam grup kita kan? Ada. Cik Gan ada apa-apa nak share? Baik, selamat pagi Puan Cik Gana dan semua Ketua Bidang dan juga cikgu yang sempat bersama pada pagi ini. Soalan banyak ada dekat YouTube sebenarnya. Yang pertama ialah Cikgu Chong, Cikgu Chong matematik sangat bagus untuk matematik asas tingkatan 4 dan ada cuba minta lihatlah. So, kita tidak banyak sebenarnya kita tidak banyak perlu membuat soalan ni. Di sana sudah ada. Yang kedua saya sharekan ialah matematik cash. Matematik cash tu ada dari sekolah rendah sampai tingkat 1, tingkatan 5. Matematik tambahan 4 dan 5. Itu pun sangat bagus. Dan yang akhir sekali ialah daripada PK1, sekolah menengah SMK Unang Rombau. Unang Rombau tu sangat bagus sebab semua tajuk ada. Ya, dia ada video, ada itu semua. Jadi cikgu jangan nak buang banyak masa untuk buat soalan, tapi soalan-soalan situ pun sudah cukup. Dapat membuat anak murid dapat melihat semua soalan YouTube dan latihan-latihan yang diberikan semuanya banyak memisahkan tambahan. Dan semua tajuk pun ada iaitu SMK Unang Rembau. Saya sudah bagi kepada seterusnya admin iaitu itu Puan Syema nak itu siapkan dah. Yang satu lagi ialah masalah online ialah kebanyakan dapat feedback daripada anak cikgu. Mereka tidak dapat buka online tapi mereka bagi melalui WhatsApp mereka boleh ada respon. Jadi saya rasa banyak ramai cikgu ada banyak strategi. Yang penting ialah masing-masing memberikan tunjuk ajar dan juga latihan kepada anak-anak murid yang tak sempat pergi ke sekolah lah. Dan kebanyakan ialah kisah membuat macam mana risau semua risau. Jadi semuanya cikgu ada prihatin kepada anak-anak muridnya. Nanti semoganya usaha kita dapat berjaya. Yang utamanya SMK Rembau yang kongsikan jadi tambahan itu sangat berguna. Sila berujuk lihat sana dan satu persatu boleh tengok. Jangan tengok sekaligus tak. Pilihlah tajuk-tajuk ataupun mana-mana yang cukup. Itu saja. Sekian. Terima kasih. Okay. Thank you very much Cik Gan. Terima kasih banyak kepada rakan-rakan semua sebab sekarang dah pukul 11:30. Siapa lagi yang ada dalam grup yang saya tak panggil yang nak berkongsi maklumat? Kita ada 17 orang semuanya. Mohon rakan-rakan buka kamera ya sebab rakan-rakan yang lain akan ambil gambar. Cik Rozaina. Ya saya. Hello. Cik di sini ya. Okey, yang Rembau itu pun okey kalau kita buka link satu-satu tengok kan. Bypass itu kan kalau budak itu buka dan tengok memang boleh. Banyak link kan sekarang banyak link pembelajaran kan. Tapi kan budak kena pilih lah mana yang sesuai dengan dia. Betul. Bagus. Yang Rembau itu pun okey. Budak saya suka lah yang itu. Rembau bagus ya. Ya betul. Mereka boleh juga ikut tajuk yang mereka yang dah belajar. Contoh kalau tajuk fungsi, yang fungsi dia mostly itu adalah untuk KSSM. Tapi kalau pelajar yang KBSM pun boleh tengok juga. Kita boleh pilih ikut link. Okay, link Rembau tu boleh tak share dalam grup kita? Atau dekat mana? Dah ada share. Oh dah ada share dalam grup WhatsApp kita. Sudah. Okay. Tadi Cikgu Gan cakap dah ada dalam sudah bagi SU panitia daerah Shima sudah share. Oh, okay, alright. Dalam grup MX kita pun dah ada ya. Okay, boleh. Saya faham ya. Kalau dari daerah lain, jadi nanti kalau saya akan untuk makluman semua. Kalau saya highlightkan kepada Tuan PPD bahan yang diberi oleh Rembau ini, nanti Tuan akan bertanya saya semula mana bahan ini
di daerah kita. Ini hanya untuk makluman kepada sekolah-sekolah, boleh. Tuan-tuan boleh masukkan kepada grup kita mana-mana kumpulan untuk ni. Tetapi kita mohon rakan-rakan yang bertiga tadi Puan Aisyah, Cikgu Harun dan juga Puan Romlah, kita bina lah untuk bahan-bahan dari daerah kita. Sebab persoalan nanti akan timbul, kenapa daerah lain boleh buat, kita tak boleh buat. Memang bahan banyak sebenarnya, terlalu banyak daripada daerah-daerah lain pun banyak sangat, saya tahu tu. Kita tak nafikan, sangat banyak. Okay, alright, sekarang dah pukul 11:30, Cikgu Azra akan mulakan kelas pada pukul 12. Terima kasih banyak Cikgu Azra. Kita kena beri peluang untuk Cikgu Azra bersedia pula untuk bersama-sama dengan anak-anak kita, ada setengah jam untuk break. Jadi mohon rakan-rakan lain yang boleh join, terima kasih banyak saya ucapkan atas perbincangan kita pada hari ini. Moga semua diberikan kesihatan, dipermudahkan urusan. Sekiranya ada apa-apa masalah boleh maklumkan kepada saya. Okey, terima kasih banyak semua. Terima kasih banyak Cikgu Azra. Terima kasih banyak kepada Cik Gan dan rakan-rakan yang lain, Puan Aisyah, Puan Nohida yang bersama kita pada hari ini. Terima kasih banyak semua.